Pernah tak anda tengah layari satu laman web, mungkin laman web kerajaan tiba-tiba rasa macam, eh ada benda tak kena? Mesti pernah. Paparan nampak pelik sikit. Hen, eh? atau tiba-tiba je kita dibawa ke halaman lain. Selalunya kita macam, ah glitch je ni, kita buat tak tahu je. Betul. Hari ni, kita nak tengok benda-benda ni dari sudut lain sikit. Sumber kita satu notis ringkas je. Tajuk dia Cakna Cyber kenal pasti dan lapor anomali sistem. Hmm. Jadi, misi kita. Jom kita kupas senarai ini. Macam kita ni penyiasat cyber amateur. Kita akan mula dengan petunjuk kat luar bangunan dulu. Lepas tu kita cuba buka pintu dan akhir sekali kita tengok apa jadi bila penceroboh dah ada kat dalam. Dan apa yang menarik tentang misi kita hari ini, ia letakkan anda sebagai pengguna kat barisan depan. Ini bukan untuk pakar IT je. Maksudnya untuk semua orang lah? Ya, yeah, untuk kita semua. Dalam dunia digital ni, setiap pasang mata tu penting. Bila kita kenal tanda-tanda awal ni, kita sebenarnya tengah tolong lindungi data kita dan juga um, keseluruhan ekosistem. Anggap je kita ni peronda sukarela kat kawasan kejiranan cyber kita. Saya suka analogi tu. Okey, uh, jom kita mulakan siasatan kita kat luar bangunan. Tiga benda pertama dalam senarai ni nampak teknikal sikit. Okey paparan index off, fail boleh dimuat turun dan folder backup test terbuka. Boleh tak jelaskan apa benda semua ni macam seolah-olah kita baru sampai kat satu bangunan dan nampak benda pelik? Boleh. Bayangkan macam ni. Anda pergi satu kedai buku yang besar. Sepatutnya anda nampak pameran buku-buku bestseller kan? Ya, betul. Tapi tak, sebaliknya anda terus dibawa masuk ke bilik stor. Oh, ke bilik stor terus? Ya. Kat situ tak ada buku tersusun. Yang ada cuma kotak-kotak dengan senarai inventori terdedah untuk semua orang tengok. Ha, itulah dia paparan index of. Okey. Dia tunjukkan keseluruhan struktur fail dan folder laman web tu. Benda yang sepatutnya rahsia dapur. Tapi sekarang ni semua orang boleh nampak. Jadi kita nampak macam pelan lantai bangunan yang sepatutnya sulit lah. Tapi bahaya sangat ke nampak macam senarai fail yang bosan je apa yang penyerang boleh buat dengan awak maklumat ni? Ha, kat sinilah ia jadi menarik. Bagi kita, ia senarai bosan, tapi untuk penggodam, ia macam peta harta karun. Peta harta karun? Betul. Pertama, ia bagi tahu teknologi apa yang laman web tu guna. Kalau dia nampak banyak fail berakhir dengan .php, dia dah tahu, okey, ini guna PHP. Lepas tu, dia boleh cari kelemahan spesifik untuk teknologi tu. Ah faham. Kedua, ia dedahkan tabiat pemaju laman web. Mungkin dinampak fail nama config.php.bak atau dbconnect.old. Hmm. Ini bagi petunjuk kat mana maklumat sensitif macam kata laluan pengkalan data mungkin disimpan. Serangan tu bukan lagi serangan buta, ia dah jadi uh, serangan yang bersasar dan lebih bijak. Jadi, kalau saya faham betul, Bahayanya bukan pada senarai itu sendiri, tapi pada apa yang boleh disimpulkan daripada senarai itu. Tepat sekali. Dan ia jadi lagi teruk dengan dua anomali seterusnya. Yang fail boleh dimuat turun tu? Ya. Yeah. Kalau index off tu pelan lantai, fail boleh dimuat turun dan folder backup test terbuka ni pula macam anda terjumpa kunci bilik kebal atas meja. Wow folder nama backup.zip atau old site yang boleh terus dimuat turun tu, itu macam hadiah untuk penyerang. Mungkin ada kod sumber penuh, data pengguna atau lagi teruk, kata laluan yang masih sah. Ini kecuaian besar. Okey, itu tadi pasal struktur yang terdedah dari luar. Sekarang, jom kita cakap pasal pintu masuk utama yang tak ada pengawal. Baik. Admin page boleh diakses. Yang ni rasanya semua orang faham. Kita terjumpa pintu masuk untuk orang-orang penting Ya, halaman admin ni pusat kawalan. Dari sinilah kandungan diurus, pengguna ditambah, semua tetapan diubah. Kalau halaman ni senang sangat, contohnya type je laman web .com admin. Terus keluar? Ya, terus keluar. Itu masalah besar. Tapi kejap, saya rasa ramai akan fikir, ala, nampak laman log masuk tu je, apa salahnya? Asalkan kata laluan saya kuat. Betul ke dengan hanya mendedahkan pintu tu sendiri dah jadi satu risiko besar? Soalan yang sangat bagus tu dan jawapannya ya memang sangat berisiko kenapa sebab mendedahkan pintu masuk tu sendiri dah separuh kerja untuk penyerang dia tak payah cari-cari dah dari situ dia boleh lancarkan serangan brute force dia akan guna kamus serangan senarai berjuta-juta kata laluan yang biasa orang guna atau yang dah bocor sebelum ni mendedahkan halaman log masuk tu macam bagi dia sasaran yang jelas untuk ditembak dengan senjata automatik ni jadi sepatutnya halaman admin ni disorokkan? Sepatutnya. Laman web yang selamat akan sorok halaman admin di sebalik URL yang unik, yang susah nak teka dan tambah lagi lapisan keselamatan macam pengesahan dua faktor. Jadi mesej dia jelas lah. Hanya sebab pintu tu ada kunci tak bermakna kita patut biarkan pintu tu terdedah kat tengah jalan untuk semua orang cuba buka. Anda rumuskan dengan sangat baik. Kalau jumpa dengan mudah, itu tanda bahaya. Kena lapor. Okey, setakat ni kita dah tengok kelemahan seni bina dan pintu masuk. Macam mana pula dengan tanda-tanda sistem tu sendiri tengah sakit dari dalam? Hmm, simptom-simptom dia? Ya, yeah, simptom. Tiga anomali seterusnya dalam senarai. Error teknikal dipaparkan, redirect pelik dan SSL warning. Betul. Ini semua simptom dalaman yang terpapar keluar. Kita mula dengan error teknikal. Kita semua pernah nampak mesej ralat kan? Mesti. Tapi ada beza besar antara mesej mesra pengguna macam maaf halaman tidak dijumpai dengan mesej ralat teknikal yang uh, yang muntahkan berbaris-baris kod yang kita tak faham. Terus terang, saya selalu nampak mesej macam tu dan fikir, ah, cuainya pembangun web ni, saya tak pernah terfikir pun yang saya sebenarnya tengah tengok X-ray sistem diorang. Tepat sekali. Itulah dia. Mesej ralat yang terperinci tu dedahkan terlalu banyak maklumat. Contohnya, ia boleh bagi tahu jenis pangkalan data macam MySQL. Ia boleh tunjuk laluan fail penuh kat server. Contohnya, var www .htmi includes dbconnectionphp Dan dengan maklumat tu, penyerang boleh guna maklumat ni untuk lancarkan serangan yang sangat spesifik, macam serangan SQL injection. Laman web yang sihat sepatutnya tunjuk mesej ralat umum je. Butiran teknikal tu simpan dalam log untuk pentadbir je. Faham, faham. Okey, sekarang pasal redirect pelik. Yang ni saya pasti ramai pernah kena. Klik satu pautan, tiba-tiba masuk laman web lain. Ya, laman web judi, jual produk pelik. Betul. Lincungan pelik ni simptom yang sangat jelas. Laman web asal tu dah dijangkiti. Penggodam dah ubah kod untuk pesongkan trafik anda ke laman web dia. Tujuannya apa? Macam-macam. Mungkin untuk phishing, nak curi data log masuk, mungkin nak sebar perisian hasad atau nak jana pendapatan haram. Apa pun tujuan dia, ia tunjukkan laman web yang anda lawat tu dah hilang kawalan. Macam naik teksi nak ke KLCC tapi pemandu bawa ke lorong gelap. Kena keluar cepat-cepat. Okey, yang keakhir dalam kumpulan simptom ni, SSL warning. Mesej amaran yang selalu keluar kat pelayar web tu yang kadang-kadang kita tekan je, teruskan juga. Apa sebenarnya yang berlaku? SSL Warning tu sebenarnya mesej daripada pelayar web anda yang tengah menjerit berhenti. Sambungan ni tak boleh dipercayai. Jadi, ikon mangga kunci kecil kat bak alamat tu, itu ke SSL? Ya, yeah. ikon mangga kunci tu penunjuknya. Sijil SSL TLS ni teknologi yang menyulitkan atau enkrip data antara pelayar web anda dan server. Bila ia berfungsi, ia macam hantar maklumat dalam peti besi berkunci. Okey. Tapi bila amaran SSL tu keluar, ia macam peti besi itu rosak atau kuncinya palsu. Kalau anda teruskan juga dan masukkan maklumat sensitif macam nombor kad kredit, Alamak. Ia sama macam hantar kad pos dengan semua maklumat tu tertulis ke atas dia. Sesiapa pun boleh baca. Jadi, jangan sekali-kali abaikan amaran ini. Baik, semua yang kita bincang sepatutnya ini pasal kelemahan sistem. Tapi senarai ini diakhiri dengan dua perkara yang hentam kita terus ke akaun peribadi. Ini bukan lagi teori. Bukan. Ini dah bukti pencerobohan berlaku. Saya merujuk kepada aktiviti akaun luar biasa dan kandungan diubah. Betul. Ini dah masuk fasa lokasi jenayah. Aktiviti akaun luar biasa tu isyarat merah yang paling terang. Anda dapat email tetapan semula kata laluan tapi anda tak minta. Pernah jadi tu atau anda semak sejarah log masuk nampak ada akses dari negara lain pukul 3 pagi ini tanda jelas ada orang dah dapat akses ke akaun anda kena tukar kata laluan cepat-cepat dan yang terakhir yang paling dramatik kandungan diubah atau dalam istilah teknikal defacement ini pencerobohan yang paling terbuka paling angkuh anda masuk laman web rasmi tapi paparannya dah bertukar ada message daripada penggodam hacked by ini bukan sekadar conteng dinding digital, kan? Jauh lebih besar. Fikir macam ni. Kalau penggodam boleh conteng dinding depan rumah anda, ia bukan jerosakkan chat. Ia buktikan dia boleh panjat pagar, matikan penggera dan masuk ke dalam. Jadi kredibiliti organisasi itu terus jatuh? Tepat. Di Facement ni, amaran awam yang data di belakang tabir. Mungkin data peribadi anda, rekod kewangan, semua dah tak selamat. Kepercayaan yang dibina bertahun-tahun boleh hancur sekelip mata. Jadi lepas kita dah lalui semua sembilan anomali ni, mm hmm kita sebagai penyiasat amatur dah jumpa banyak bukti. Mm. Sumber ni ada sebut langkah seterusnya. Apa yang kita patut buat? Langkahnya mudah je, tapi sangat penting. Laporkan. Jangan senyap. Sumber ni sangat spesifik. Dia suruh kita lapor ke email gmgcert at gmg.gov.my atau hubungi CPM, Ibu Pejabat GMG. Ada juga laman web https.2//www.gmj.gov.mycsirt. Nampaknya memang ada pasukan khas yang tunggu laporan macam ni. Betul tu. Dan penting untuk kita faham, melapor ni bukan nak cari salah sesiapa. Ia satu tindakan tanggungjawab cyber. Hmm. Laporan anda mungkin pasal satu mesej ralat pelik je. Tapi ia mungkin maklumat pertama yang pemilik sistem tu dapat ia bagi mereka peluang untuk baiki kelemahan tu sebelum dieksploitasi secara besar-besaran. Jadi, satu email ringkas daripada kita, mungkin letak satu tangkapan skrin, satu URL, sebenarnya boleh bagi impian besar. Sangat besar. Anda tak perlu jadi pakar, tak perlu tahu cara nak baiki, cuma perlu jadi mata dan telina yang peka. Satu laporan daripada anda boleh jadi pencetus yang selamatkan data peribadi ribuan, mungkin jutaan orang lain. Jelas sekali lah lepas perbincangan kita ni, menjadi cakna cyber bukan tugas yang rumit pun. Ia mula dengan rasa ingin tahu dan berani nak persoalkan benda yang nampak tak kena. Senara yang kita kupas hari ini macam bagi kita satu set kanta baru untuk tengok dunia digital. Lain kali, anda layari internet, ingat anda bukan pengguna pasif. Anda ni macam sensor manusia dalam rangkaian yang luas ni. Pemerhatian anda tu ada nilai, Setiap anomali yang ada kesan dan laporkan sekecil mana pun ia sumbangan ke arah persekitaran digital yang lebih selamat untuk kita semua. Dan sebagai penutup, mungkin soalan yang kita patut tanya pada diri sendiri bukan apa itu anomali, tapi sebaliknya. Sepanjang kita guna internet, berapa banyak agaknya anomali macam ni yang pernah kita nampak dan kita abaikan hanya sebab kita tak tahu ia sebenarnya satu isyarat bahaya. Fikir-fikirkan.